Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat, sidang penonton yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertamanya, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesyukuran yang tidak terhingga. Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Pengasih, Tuhan yang Maha Penyayang, Tuhan yang terus mengurniakan kepada kita segala bentuk nikmat dan rahmat hari demi hari, bahkan setiap waktu yang kita lalui dalam kehidupan kita ini. Dan nikmat yang cukup terbesar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kepada kita adalah terutusnya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan sekadar terutusnya Nabi, bahkan kita ini masih terus merupakan salah seorang di antara umat Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih di atas kesudian para jamaah menghayati ceramah yang diadakan oleh Masjid Yusof Ishaq ini bersempena dengan sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Izinkan saya mengajak para jamaah yang saya hormati sekalian untuk kita menyungkil sedikit, kita menyelongkar sekelumit berhubung dengan tajuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penghulu sekalian manusia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dari pelbagai hadis yang kemudiannya pencerahan dibuat oleh para alim ulama kita, kita dapati bahawa hari-hari yang kita lalui dalam kehidupan kita sepanjang tahun, ada di sana penghulu segala hari. Itulah hari Jumaat. Kita melalui saban tahun setiap ataupun sepanjang 12 bulan. Dan di antara 12 bulan itu ada penghulunya. Itulah bulan Ramadan, iaitu penghulu segala bulan. Ibadah yang kita laksanakan, sama ada ibadah-ibadah khusus maupun ibadah umum. Namun, ibadah solat adalah merupakan penghulu segala bentuk ibadah, yang khusus maupun yang umum. Orang-orang yang mengelilingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, orang-orang yang mencintai kebaikan, yang ingin berkongsi kebaikan dengan yang lain, termasuklah para sahabat yang terpaksa melalui detik-detik sukar dalam kehidupan mereka. Maka ada di antara mereka yang gugur syahid dalam mempertahankan kebenaran Islam. Dan penghulu
mereka yang gugur syahid di jalan Allah adalah pakcik Nabi SAW, Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Kalau kita senaraikan, penghulu segala hari, hari Jumaat lah itu. Ramadan pula merupakan penghulu segala bulan. Solat merupakan penghulu ibadah yang kita laksanakan. Dan Hamzah bin Abdul Muttalib adalah merupakan penghulu mereka yang gugur syahid. Namun, yang terakhirnya yang ingin kita sama-sama hayati, yang ingin kita lihat adalah penghulu segala manusia. Tak lain adalah Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Darimi, begitu juga dengan Imam Al-Hakim, yang mana menurut Imam Al-Hakim rahimahullah, hadis yang insya-Allah akan sama-sama kita hayatinya adalah merupakan hadis sahih dengan mengikut syarat-syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang dimaksudkan adalah sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah antara ungkapan-ungkapan awal bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di Al-Madinah Al-Munawwarah, iaitu di hari baginda berhijrah dari Makkah ke Al-Madinah. Apa yang diucapkan oleh Nabi? Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, innama ana rahmatum muhdah. Ketahuilah bahawa sesungguhnya saya ini adalah rahmat yang dihadiahkan oleh Allah kepada seluruh alam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ungkapan dan ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam ini belum turunnya lagi firman Allah, ayat yang biasa kita dengar, iaitu ayat 107 dari surah Al-Anbiya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat, tanda kasih sayang Allah bagi sekalian alam. Ayat ini belum diturunkan, tapi Nabi SAW telah mengucapkan terlebih dahulu. Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, innama ana rahmatum muhdah. Ketahuilah bahawa sesungguhnya saya ini adalah merupakan rahmat yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebagaimana yang disebutkan tadi, ungkapan Nabi ini, sabda baginda ini diucapkan di hari pertama baginda sallallahu alaihi wasallam tiba di Al-Madinah Al-Munawwarah. Namun ini bukanlah merupakan kata-kata mulut, kata-kata indah, ucapan-ucapan pemanis lidah kata orang. Tidak. Tapi sebaliknya, di samping itu, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan betapa baginda ini adalah merupakan memang rahmatun muhdah, rahmat yang dihadiahkan oleh Allah kepada manusia. Dengan sifat baginda yang cukup penyabar, dengan tutur kata baginda yang tidak menyebabkan seseorang rasa tersinggung, dengan tindak tanduk baginda
yang cukup lembut, yang tidak berkasar, hatta dengan anak-anak yatim sekalipun. Baginda SAW bergaul dengan fakir miskin. Baginda duduk bersama. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ini ditunjukkan oleh baginda SAW. Tepat sekali bila mana Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat bagi sekalian alam. Sebab itulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Nabi sendiri dalam sebuah riwayat Imam Muslim, baginda pernah menyatakan, ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah. Aku adalah sayyid, iaitu penghulu anak Adam. Bila disebut penghulu anak Adam tu, semuanya lah, tak semestinya di zaman baginda SAW saja. Kita tidak terkecuali, jauh sekali. Maka baginda menyatakan, aku adalah penghulu anak Adam, maknanya seluruh manusia. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. So bermakna baginda SAW bukan hanya merupakan penghulu manusia dengan maksud masa hidup kat dunia ni saja, tetapi baginda SAW di samping itu juga merupakan penghulu di hari kiamat. Wa awwalu man yanshaqqu anhul qabru. Orang yang pertama, kata baginda, saya orang pertama yang dibangkitkan dari kubur. Wa awwalu syafi'in. Orang pertama yang memberikan syafaat. Wa awwalu musyaffa'. Dan orang yang pertama kali diberikan hak untuk memberikan syafaat. So, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita lihat kalau kita kembali kepada ayat tadi, firman Allah di surah Al-Anbiya ayat 107, bahkan hadis yang pernah diucapkan oleh baginda di hari pertama baginda tiba di Al-Madinah Al-Munawwarah, bermaksud baginda SAW bukan hanya sekadar merupakan rahmat bagi sekalian alam masa hidup kat dunia ni saja, bahkan baginda SAW merupakan penghulu manusia, bahkan rahmat, tanda kasih sayang Allah di hari kiamat juga. Kerana baginda SAW antaranya, kata baginda tadi, sayalah orang yang pertama yang akan dibangkitkan dari kubur. Bukan Nabi Adam. Bukan orang yang pertama meninggal dunia. Tidak. Tapi baginda yang akan dibangkitkan. Yang pertama dibangkitkan. Selain daripada itu, bukan sekadar dibangkitkan, malah baginda, rahmat baginda menjangkau ke hari akhirat, iaitu baginda memberikan syafaat kepada sesiapa di atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadis yang sebagaimana disebutkan tadi, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, terkadang timbul pertanyaan pada kita. Bukankah setiap manusia dipertanggungjawabkan terhadap amal masing-masing?
Seperti mana yang Allah firmankan, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Di hari kiamat nanti, setiap orang akan membawa buku catatan amal masing-masing, kemudian akan dineracakan, akan ditimbang. Maka barang siapa yang berat timbangannya, iaitu amalan baiknya itu, dia akan ketahui, dan begitulah juga sebaliknya. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, setiap apa yang kita lakukan, setiap apa yang kita ucapkan, diperhitungkan, dicatat oleh malaikat yang berada di sisi kita. Dan ini semuanya nanti akan dineracakan, dipertimbangkan. Kembali kepada persoalan tadi, iaitu bila mana setiap orang yang setiap apa yang dia buat, apa yang dia cakap, dicatat. Yang baik dicatat baik, yang tak baik dicatat sebagai tak baik. Lalu, mengapa pula Nabi SAW disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang memberikan syafaat, penghulu manusia yang dapat memberikan syafaat, yang mana dengan syafaat baginda ini juga antara lain memungkinkan seseorang yang empunya dosa mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. So di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Itu yang Nabi menyatakan di awalnya. Sebab kita maklum ya, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu 'anil hawa, baginda tidak mengucapkan, tidak bertutur, tidak menyatakan sesuatu ikut hawa nafsu baginda. In huwa illa wahyun yuha. Apa yang diucapkan oleh baginda adalah merupakan wahyu yang diwahyukan oleh Allah kepada baginda. Jadi, bila baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, innama ana rahmatun muhda, hanya senya aku ini, kata baginda, adalah rahmat yang dihidayahkan, yang dihadiahkan, yang dikurniakan oleh Allah. Bermaksud, ia tidak lain dan tidak bukan adalah baginda sallallahu alaihi wasallam dapat memberi syafaat kepada manusia yang mungkin merupakan bakal penghuni neraka. Tapi bukanlah ini bermakna muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita tak payah beramal, kita lagau saja, kata orang tu kan, buat apa saja yang kita fikir patut, baik ke tak baik ke, buruk ke jahat ke dan sebagainya. Tidak. Ini adalah merupakan ibarat orang yang dah bekerja, dia mendapat gaji mana yang sepatutnya, itu catatan amal dia, tapi dalam waktu yang sama kemungkinan, ya, sebagaimana yang kita maklumi bersama kan, orang yang bekerja dah sepanjang tahun, at least ada jugalah bonusnya. Tak kira lah orang hari ini menamakan performance bonus ke ataupun apa jugalah, maknanya akan ada ganjaran tambahan. Dan ini kalau kita lihat peranan syafaat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diberikan kepada manusia. Namun muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, semua kembali kepada keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ia sebagai suatu tambahan daripada apa yang kita amalkan
Jadi ini bermakna amalan kita mesti kita lakukan. Ibadah kepada Allah, tanggungjawab kita terhadap sesama manusia, terutamanya kepada kaum keluarga kita sendiri. Itu semua perlu kita laksanakan, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Islam yang merupakan agama pilihan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Allah sendiri jelaskan dalam ayat yang biasa kita dengar dalam Al-Quran, bahawa agama yang merupakan pilihan Allah Subhanahu wa taala adalah agama Islam, agama yang sesuai, yang secocok, kata orang Indonesia tu, yang sesuai sekali untuk sifat semula jadi manusia, tak lain adalah Islam. Maka jika Islam adalah agama pilihan Allah untuk seluruh umat manusia, jika Islam menyediakan jalan hidup yang cukup sempurna untuk kesejahteraan di dunia ini, hanya Islamlah yang menawarkan, yang mampu dan berupaya menawarkan kesejahteraan yang selengkap-lengkapnya, yang menyeluruh untuk hidup di dunia ini. Tak kiralah dalam apa bidang sekalipun, dalam apa perkara sekalipun. Maka jika Islam menyediakan jalan hidup sempurna untuk kesejahteraan di dunia ini, jika Islam menawarkan keadilan untuk setiap manusia, tak kira manusia itu siapa dia, apa latar belakang dia, apa bangsa dia, namun agama Islam ini menawarkan keadilan yang cukup menyeluruh. Maka jika Islam menawarkan keadilan untuk setiap manusia walau berbeza latar belakangnya, maka insan yang memperkenalkan, insan yang memperjuangkan ini semua, pastinya seorang yang layak untuk disanjung sebagai ketua, yang wajar dipatuhi kata-kata dan ajarannya, dan yang sudah sepatutnya diikuti contoh tauladannya. Itulah Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu sekalian alam. Maka itulah bila Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita, umpamanya dalam ayat yang juga sering kita dengar, ayat 21 dari surah Al-Ahzab, Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya, kata Allah, adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seluruhnya itu contoh ikutan yang baik. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, iaitu bagi orang-orang yang sentiasa mengharapkan keridaan Allah dan balasan yang baik di hari akhirat. Wa zakarallaha katsira, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya. Jadi ayat seumpama ini, ayat 21 surah Al-Ahzab ini jelas menunjukkan kita wajib mencontohi baginda sallallahu alaihi wasallam, sebab bagindalah yang memperkenalkan Islam yang cukup sempurna. Rahmat Allah yang ada di balik
agama suci ini. Sebab itulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, perlu ada seseorang yang kita jadikan sebagai penghulu, iaitu ketua. Maksudnya, kita perlu ikuti bila seorang ketua. Umpamanya lah, dalam solat berjamaah contoh, ketuanya siapa? Imam. Sudah setentunya imam. Kita ni makmum yang mengikut. Imam apabila rukuk, kita semua makmum rukuk. Selagi imam baca surah, imam tak rukuk, kita tak boleh rukuk. Ini dia. Jadi kita ikut apa yang diarahkan oleh imam tu. Jadi baginda SAW sebagai penghulu, bermakna kita patuhi apa yang disampaikan oleh baginda SAW, apa yang diajarkan oleh baginda, bahkan apa yang diperjuangkan oleh baginda. Dan inilah sunnah baginda SAW. Dan inilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, permata yang amat berharga yang baginda tinggalkan buat kita, buat umat manusia seluruhnya, terutamanya umat yang mengaku beriman dan mencintai baginda SAW. Di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, antara sebab mengapa setiap kali tibanya Rabiul Awal, kita meraihkan keputeraan baginda, kita mengingati baginda, kita menyemarakkan ingatan kita kepada baginda, antara lain adalah kerana baginda SAW adalah penghulu kita, yang mana petunjuknya, kata-katanya, pedoman dan panduannya, bahkan contoh tauladannya adalah menjadi pegangan dan ikutan kita sekaliannya. InsyaAllah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita mudah-mudahan tergolong dalam golongan mereka yang memperoleh syafaat baginda SAW di hari akhirat kelak insya-Allah. Namun kita masih berada di atas muka bumi Allah ini. Kita masih menghirup udara segar kurniaan Allah di muka bumi ini. Maka ini bermakna kita masih terus boleh mengikuti sunnah, bahkan mengenali lebih dalam lagi sirah perjuangan baginda SAW. Dan ini insya-Allah akan senantiasa kita hidupkan dalam kehidupan kita ini. Terima kasih muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah atas sokongan yang diberikan untuk bersama-sama kita menghidupkan sambutan Maulidur Rasul SAW yang diadakan oleh masjid kesayangan kita ini, Masjid Yusuf Ishaq ini, insya-Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.